Jabatan Kesihatan Selangor yakin mampu menangani kebanjiran orang ramai untuk menjalani proses saringan COVID-19 di perkarangan Stadium Melawati Shah Alam. Pengarah Jabatan Kesihatan Negeri Selangor, Dato' Dr. Syahri Ngadiman berkata, perkara itu memang dijangka dan semua kemudahan telah dipertingkatkan untuk kemudahan pengunjung. 3,390 kes telah dilihat oleh pegawai-pegawai saya di Stadium Melawati dan kita jangkakan sehingga berakhir pada hari ini terdapat 4,500 kes akan dilihat di Stadium Melawati. Kes-kes ini juga merupakan kes-kes yang mendapat release order ataupun pelapasan gelang, dipotong gelang, dan juga terdapat kes-kes yang kes-kes COVID yang baru. Hasil perancangan teliti tiada lagi pengunjung terpaksa beratur dan berpanas di luar stadium. Penambahbaikan yang dilakukan termasuk ke atas kemudahan penghawa dingin dan membuka ruang tempat duduk penonton. Ia mula dilakukan sejak seminggu lalu dan turut membabitkan penambahan untuk kemudahan tangki oksigen serta peluasan ke atas bahagian kecemasan.